Sup? Buat betul. Hai geng. Okey, PKP lanjut kan. Mesti korang makin bosan. Bosan tu biasa. Hari-hari biasa pun boleh bosan kan. So kita try lah member cuan. Haa gitu. Haa tu deh. Sedapnya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Yang tak panas tapi sedap. Sedap geng. Serius, gigit sekali je kau akan rasa macam wow, fluffy. Dia sejuk tapi dia sedap. Selalu kalau kita makan benda-benda panas, suam-suam lagi baru dia rasa macam baru macam sedap. Tapi yang ni sejuk pun sedap lagi. So next, bismillah. Pak coklat dia tak manis sangat. Nak? Baiklah geng. Baik.